PAS Secretary General Datuk Mustafa Ali says PAS will hold talks on the unity government with UMNO only if DAP and PKR are included in the process. He says PAS would not leave its Pakatan Rakyat allies behind as it was un-Islamic to break a promise. Jadi oleh kerana itu, kalau Najib bercakap tentang unity government, dia tidak boleh bercakap hanya dengan PAS. Dia mesti bersedia untuk bercakap dengan PKR, dengan DAP yang menjadi rakan persefahaman dalam politik Malaysia hari ini. Jadi kalau misalnya Najib tidak bersedia untuk berbincang sama dengan PKR dan dengan DAP, maka PAS tidak bersedia untuk berbincang dengan UMNO dan BN. He adds, however, PAS is prepared to hold talks with UMNO on certain issues of national interest. Asked if the alliance with PKR and DAP would be reviewed, Mustafa says in politics there is no permanent seal. The unity government issue was brought up at the recent PAS Annual General Assembly by Party President Datuk Sri Abdul Hadi Awang to the chagrin of many party members as well as PAS allies DAP and PKR. Aaron Raj, The Star, Malaysia.